بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dan seperti kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, Abu Zakaria kunyah dia, nama dia Yahya bin Syaraf. Imam Nawawi itu Nawawi dinisbah pada kampung dia. Kampung dia, tempat dia lahir di situ, mati pun di situ. Kampung Nawah lain dalam Suria lah, dalam Syam. Kampung Nawah. Lalu ni sebuah An-Nawawi. Banyak yang tak nama Nawawi lah. Malak tebuh nama dulu pakai dengan Nawawi malak. Dia ni nama Yahya. Imam Nawawi nama dia Yahya bin Syaraf. Dia ni mati dengan tak ada berumah tak dia ni. Mati muda, umur 45 lebih kurang. Nanti ada orang kata bila umur dia panjang, Syekh, bila lagi nak berumur, sayuk dah ni. Tak apalah, dia bakal nanti akhirat. Senang je jawab. Baiklah, Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, dia kata begini. Dalam dia huraikan mengenai dengan hadis. Tak kalah hadis, duk cakap tentang turunnya Nawawi wahamkan Zuhir itu. Lalu dia kata, dan seperti kata dia, di mana dia kata tu? Pada Syarah Muslim, pada Syarah Sahih Muslim. Dengan reka Syarah Muslim. Jadi kita hadis Imam Muslim Sahih namanya, di antara yang bersyarah Imam Nawawi. Adalah Syarah Sahih Muslim namanya Al-Minhaj, tapi nama tak termasyhur. Masyhur dengan Syarah Muslim itu. Dia kata, serta i'tikad kita yang jazim. Ini kita ambil kerata dah ni. Serta i'tikad pegangan kita yang jazim, yang putus. Kita pegang putus kata, bahawa Allah Ta'ala itu laisa kamitslihi syai'un. Tidak sepertinya Allah tu sewaktu. Kita ambil makna hak mudah kita faham. Laisa kamitslihi syai'un, tidak sepertinya Ta'ala tu sewaktu. Maksudnya klik pada ibarat ulama, mukhalafatuhu lil hawadis, bersalah Allah bagi sekalian baru dengan mana adamu mumatsalatihi lil hawadis. Tidak seperti, tidak sama, tidak serupa Allah bagi segala baru. Kita putus dah i'tikad gitu. Dan tawar lagi, dan bahwasanya i'tikad yang jazim dengan bahwasanya Allah Ta'ala itu munazzahun anit tajassumi. Kita nakkan apa ya sikit. Walintiqali wattahayyuzi fi jihatin wa an sa'iri sifatil makhluqi wa an sa'iri atau pada anit tajassum. Maknanya munazzahun an sa'iri sifatil makhluqa. Tengok terjemahan. Bahwasanya Allah Ta'ala yang maha suci. Nak ayat apa tu? Harap munazzahun. Baca dengan isim mafu'u. Ba' taf'in. Tapi dengan makna mutanazzihun. Nampak tu jumlah. Bahwasanya Allah Ta'ala tu yang maha suci. Maha suci daripada apa? Anit tajassumi. Daripada berjisim. Orang i'tikad tu yang berjisim, tu bik nama gelaran mujassimah. I'tikad tu yang bertubuh badan, punya kaki, punya tangan, dia panggil mujassimah. Tapi kalau i'tikad kata Tuhan berjisim, bertubuh badan, punya kaki tangan seperti jisim kita, itu kufur dengan ijma' ulama. Adapun mujassimah, dia kata Tuhan berjisim tapi la kal ajsam.
Innallaha jismun la kal ajsam. Allah berjisim tapi tidak seperti jisim makhluk ni, kata dia. Ha, dia panggil fasiqah. Fasik. Ha, pergi lagu tu. Haram. Wajib taubat kembali. Ada kufur ke tidak? Itu khilaf ulama. Setengah ulama, dia hukum kata kufur kerana tilik betul. Allahu jismu. Bila kata jismu, lazimnya baru. Ha, dia setengah hukum kufur. Itu kasar sikit, itu kasar. Hak cermat sikit tu, dia masalah husnizan lagi. Apa? Hak kalau kata kufur, dia kata gini. Di Allah jismun kal ajsam. Ha, tu kufur dengan jemaah. Allah jisim seperti jisim segala makhluk baru ni. Ha, tu kufur dengan jemaah. Adapun yang tidak, Allah jismun tapi la kal ajsam. Allah berjisim tadi tidak tidak seperti jisim makhluk ni. Nanti apa yang fasiqah mubtadi'ah. Ya bid'ah pada i'tiqad lagu tu. Kupur ke tidak? Hak kau yang Rajah kata, tak hukum kupur. Kerana ada kait, la kal ajsam. So, ha, duduk di situ sini, tapi tidak seperti duduk kita. Ha, dia paimu bertadi'ah. Nah, adapun Tuhan yang duduk di situ sini, seperti duduk kita, ha, tu tak boleh. Bagi orang mu'min, orang muslim, tak ada pergi kita. Nah, ha, tu ya. Itu Imanul kata Allah Maha Suci munazzahun anit tajassumi, daripada berjisim walintiqali dan berpindah. Ha, dia berpindah tu turun naik tak pindah. Aduk luar pindah masuk dalam, aduk dalam pindah tu baik luar tak pindah, intiqal nama. Nanti juga duk atas pindah turun ke bawah. Duk bawah, pindah naik ke atas. Tu intika tu sifat apa? Sifat baharu. Allah Maha Suci. Tu. Wattahayyuzi dan bertempat. Wattahayyuz dan bertempat. Allah Maha Suci daripada bertempat. Fi jihatin, pada satu jihad. Sama ada jihad atas satu jihad daripada beberapa jihad. Jenis jihad kan? Dua kes tengahnya bila lagi siapa 10 jihad. Nah, 10 jihad dia kira ni serong-serong siang lah. Tu dia hulu serong ke hulu serong ke tenat. Nah, dia panggil tit tawan oh siang tai macam itu dah. Jadi tu baik lagi tadi 10 nanti ya. Nah, hulu hili tenat jatuh pak dah. Paya kira atas bawah. Ne. Ha ne, patut tak? Siang tu pak dah. Ha puluh. Ha aduh. Ha ya. Ni tak ha atas atas bawah. Ha. Ayat dia tak apa tit bom tak ada. Tit bom tak ada. Ha tu dia. Ha tu. Tapi dia panggil 10 tu masuk hak tu. Masuk dalam bilangan hak kita. Ha tu dia. Tu dia. Ada ingat masa budak-budak gitu apa dia tu pilas-pilas dia dipanggil pucana sipit. Oh budak-budak gitu. Mana benar 10 tak apa ya dia. Nah, yang benar be pelalit naik hulu hilirnya serai dia benar siapa ke atas pun serai ke dia gamuknya. Lihat dia. Antak nama filem pucana sipit ingat dia yang budak-budak. Dan ni dah lagi. Oh dah lagi dah perangat. Bila dia ada, orang duk peringat budak-budak baru. tu. Nak ayat tu boleh kita ambil arti tit tu lah. Apa tit, jihad. Tit, bahasa siya tak? Kalau itu harap, jihad. Cuba tengok lagu tak punya lah. Siapa panggil tit, jihad. Jihad. Dia lah dah lah tu. Tit dah lah, jihad. Itulah Melayu tak panggil apa? Jihad tu arah Melayu kita lah. Ha? Apa dia? Pihak tukar jadi po. Pasal lagi ada Melayu tu panggil apa? Arah. Ada juga panggil hala. Hala tuju nak hala ke mana tu? Apa saya kata lah kata?
temu dengan saya. Salam Ustaz. Halo ke mana tu? Ah, halo ke hulu Ustaz. Halo ke tanah. Ha, tu jalan laka tu jihad dia panggil. Nagi ke arah jatuh. Ha, arah. Tu dia. Maka semua tak bersatu dengan makhluk kata. Ya, sahabat tak Allah Maha Suci. Sahabat tak ada saya nak kata jihad tu. Kalau kata Tuhan Maha Tinggi ketinggiannya, Tuhan tu atas sekali ketinggiannya, ada salah apa-apa. Dia berjadi, dia kata Tuhan di atas duduk hantu yang masalah nak jaga. Wahai, wahai. Kecil lagu tu menyukur kepada orang awal gitu lah. Maka ahli sunnahnya nak cermat. Tak guna apa yang memberi waham tu maksudnya. Apabila cakap nak waham, kena hurai, kena hurai, jangan lepas dengan gitu. Bila nak jadi keliru, kena hurai. Itulah Imam Nawawi kata Maha Suci daripada bertempat pada satu jihad wa an sa'iri sifatin dan sifatil makhluk. Dan umumnya daripada yang tinggal lagi segala sifat makhluk. Itu umumlah. Intaha. Dan ada pun tinggi dengan makna tempat dan jihad, maka iaitu daripada perkataan mujassimah dan musyabbihah. Yang mujassimah ni pada gulung yang musyabbihah juga. Ulama kata mujassimah ni apa al-wulah. Kumpulan al-firqatul wulah yang terlampau lagi. Dia panggil mujassimah. Dan jihawiyah. Bahasa yang tika jihad. Lalu nisbah pada jihad, jihawiyah panggil. Dan mereka itu bukanlah daripada ahli sunnah wal jamaah radhiyallahu anhum jami'ah. Terlari sikit lah, terlari sikit. Sahabat ahli sunnah wal jamaah, mereka tak ni. Maha suci dari. Maha suci dari. dia tak kata, dia tak gunalah kata Allah tu berjisim. Allah tu bersalahan bagi sekalian makhluk. Dengan makna Allah tidak serupa bagi sekalian makhluk siapa baru. Lazim daripada tak serupa, sifat makhluk ke apa? Berjisim. Allah tak. Sebab dia kena kenali makhluk. Allah tak serupa dengan makhluk. Bapa tak serupa? Makhluk sifat apa? Berjihad. Allah tak. Makhluk ni gerak dia. Allah tak. Nanti tak lah. Itu dia. Sikit ya, tapi sikit lah sebetulnya padi ni. Gelecah teruk ni. Allah silap sikit. Setiap padi lah. Itu kenanya daripada sikit ke tua kecil tu dah. Oh, silap setiap padi ya. Setiap padi dekat ni lagi jauh. Itu dah. Kalau habis orang putih ni. Dia silap satu kit ya dah. Di sini ni tapi dia pergi berat pakut ni. Gitu dah. Tengok jauh pun nampak jauh dengan dia. Mula dia satu kit ya sini. Ini masalah. Ini ujian dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nak jadi rasik pada ilmu tu. Baiklah, nampaknya kena singgah situ lah. Masa kita pun cukup di sikit-sikit sekali itu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.